Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, bantuan khas daripada Jabatan Perdana Menteri Agensi Pengurusan Bencana Negeri NADMA, bantuan khas pengurusan kematian COVID-19, Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA, bantuan one-off RM5,000, kematian akibat COVID-19 atau kematian dengan COVID-19. Syarat-syarat kelayakan, hanya pengesahan kematian berkaitan COVID-19 yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesehatan Malaysia KKM sahaja terpakai untuk pengesahan bantuan khas ini. Hanya kematian berkaitan COVID-19 yang melibatkan warga negara Malaysia sahaja akan diberi bantuan khas ini melalui permohonan waris si mati. Hanya satu waris sahaja yang layak menerima bantuan khas ini. Sekiranya terdapat lebih satu permohonan daripada waris-waris si mati, NADMA hanya akan mempertimbangkan permohonan yang pertama sahaja. Kaedah permohonan, terdapat dua kaedah di sini. Mengisi borang permohonan dan memastikan dokumen-dokumen lengkap. Permohonan dan dokumen yang tidak lengkap akan ditolak. Borang permohonan, lampiran E yang disahkan oleh hospital yang memaklumkan kematian berkaitan COVID-19, salinan sijil kematian, salinan kad pengenalan pemohon waris si mati, dan salinan penyata bank yang masih aktif pemohon waris si mati. Dan yang kedua, hantar permohonan yang lengkap melalui pos atau email atau WhatsApp ke NADMA. WhatsApp 0111-3218056 ataupun layari bkcbkcovid19@nadma.gov.my. Kaedah bayaran adalah bayaran bantuan khas akan dibuat secara electronic fund transfer EFT kepada pemohon yang layak dalam tempo 30 hari bekerja dari tarik penerimaan dokumen permohonan yang lengkap. Sekian info penting daripada Kerajaan Bantuan Khas Pengurusan Kematian COVID-19.